mendapatkan. Sambil kita nak melihat pula formasi yang diturunkan oleh Hector B akan menyerang dari kanan ke kiri skrin anda 45 minit yang pertama ini. Tidaklah begitu kencang. Selangor cuba merancang. Bola dalam penguasaan JDT semula. Matt Davis. Bukan serangan di sebelah kanan Selangor merangkap JDT. Namun ketika ini JDT sekali lagi cuba merencanakan serangan. Davis. Jaya semula untuk berada dalam penguasaan JDT. Baik gerakan 1-2 Arif Aiman dan Forestieri. Fapos cuba mendapatkan Yazan dan Larap. Binsa. Lihat Arif Aiman pada malam ini dikawal ketat Fazli Mazlan. Menyukarkan Arif Aiman untuk satu percubaan. Tidak terkena pula bola. Tinggi perebutan bola di udara namun sentuhan daripada Fazli sedikit kurang kemas. Giliran JDT pula untuk melakukan counter attack. Arif Aiman dengan satu larian namun tolakkan Giliran JDT pula untuk memberikan tekanan kepada bagi misplaced pass daripada Yazan dan Larap. Mendapatkan Arif Aiman. Menanti sana Forestieri semula kepada Arif Aiman. Cuba. Sambil kita lihat sekali lagi gerakan Arif Aiman dan Forestieri ini. Antaran yang baik, Yazan cuba untuk mengekang Arif Aiman. Ada yang pertama ini. Giliran Selangor pula untuk melakukan atau mendapatkan. Davis melepaskan Arif Aiman. Baik gerakan di perkaraan. Counter attack cuba dilakukan ketika ini. Listen Kaya menanti. Arif. Hantaran kepada rakan sepasukan. Separuh masa yang perlahi JDT 1-0. Penalti daripada Bergson pada minit yang setakat JDT daripada cuba melakukan serangan daripada bahagian tengah. Sudah semestinya cuba masuk ke tengah. Shane Lowry hadir untuk mengeluarkan bola. Matt Davis. Sukarut. Sekali lagi Fazli Mazlan. Menyukarkan tugas Arif Aiman pada malam ini. Namun berjaya untuk mendapatkan semula penguasaan bola. Arif Aiman memanggil pemain Selangor untuk melakukan foul ke atas beliau. Arif. Di Helison Kayon. Ada pemain yang kosong untuk melepaskan hantaran. Kayon dengan sentuhan yang terlalu kuat. Yang mengganggu.